Video ini telah dihasilkan oleh pelajar-pelajar bakti siswa kumpulan 8 di bawah program Siswa UPM Prihatin 2020. Wawasan 2020 mungkin tidak tercapai, tetapi kita tidak dapat menafikan realiti bahawa negara kita telah mencapai kemajuan yang pesat setelah merdeka 62 tahun yang lalu. Namun, arus kemajuan itu telah membawa dinamik yang baru kepada kehidupan sosial kita. Kemajuan dari segi sektor perubatan telah menaikkan jangka hayat rata-rata kepada usia 80-an dalam kalangan rakyat Malaysia. Dan kemajuan dari segi sektor ekonomi telah mewujudkan lebih banyak peluang pekerjaan untuk golongan pemuda dan pemudi. Namun, adakah kita pernah terfikir apakah nasib orang-orang tua yang terabai? Mujurlah, terdapat Rumah Perlindungan Orang Tua Selangor Relief Agency iaitu SRA. Untuk insan-insan ini diusahakan dengan objektif membantu penghuni mencapai tahap kesihatan yang baik dan memberi perkhidmatan kepada golongan yang kurang bernasib baik. Rumah ini berjaya didaftarkan di bawah Jabatan Kebajikan Malaysia iaitu JKM pada 7 Januari 2020. Rumah ini adalah ilham saudara Syahril Hussein yang merupakan pengerusi NGO Selangor Relief Agency atau singkatannya SRA. Rumah perlindungan ini memfokuskan kepada penjagaan orang tua yang ditempatkan di hospital-hospital tetapi tidak dituntut oleh ahli keluarga atau waris. Atas kesedaran dan rasa prihatin, SRA menubuhkan rumah perlindungan ini yang turut dibantu rakan NGO iaitu Persatuan Bantuan Masyarakat Malaysia iaitu CRS. Rumah perlindungan yang pertama sedang beroperasi sebagai HQ di alamat nombor 6, Jalan Desiran Malawati 3/4, Taman Desiran Malawati. Penghuni Rumah Perlindungan Orang Tua SRA adalah rujukan hospital dan keluarga. Mereka terdiri daripada warga negara Malaysia dan warga negara Indonesia. Warga negara Indonesia ini sedang menunggu kepulangan balik atas kerjasama Kedutaan Indonesia. Penghuni masing-masing dalam lingkungan usia 45 hingga 82 tahun. Terdapat beberapa hospital yang menghantar pesakit ke kediaman ini. Antaranya ialah Hospital Sungai Buloh, Hospital Kuala Lumpur dan Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang. Antara aktiviti penghuni adalah pengajian Al-Quran, solat berjemaah, fisioterapi dan permainan seperti dam haji, keram dan congkak. Dalam menjalankan tugasan mereka, saudara Syahril bersama staf-staf rumah kebajikan ini berusaha merealisasikan visi dan misi mereka. Bangunan ini merupakan rumah ketiga yang dalam proses permohonan pinjaman untuk dibeli demi menempatkan lebih ramai penghuni. Terdapat juga kekurangan barang-barang perubatan dalam ambulans yang perlu diisi segera. Anda boleh menyalurkan bantuan kewangan ke akaun Pertubuhan Sukarelawan Agensi Bantuan Selangor SRA, Organisation Volunteer Selangor Relief Agency atau SRA, atau ke akaun sementara Pusat Jagaan Warga Tua SRA. Sebarang pertanyaan boleh berhubung Encik Syahril di talian 019 879 1926. Sumbangan anda adalah amat dialu-alukan.